Ada orang dia kerana kemarahan lama meluap-luap. Sebab itu saya katakan tak apalah sudah 3-4 hari ini, tetapi kita terus banyak perkara yang belum kita selesaikan. Masalah ekonomi, masalah peralasan gaji. Nah, yang itu utama lah kalau ikut KSN. Itu yang harus kita tumpukan. Baik. Tetapi soal tata kelola dan penegasan tentang rasuah ini menyeluruh, bukan saja Datuk Seri Said, ini Datuk Seri Fadilah dan menteri-menteri, malah menteri. Pendirian kita tidak berganjak. Tidak ada langsung pendirian kita untuk berundur daripada perkara ini. Dan saya sudah tahu di antara paling kuat saya diserang ialah kerana tindakan saya mengarahkan semua agensi tegas supaya dapat kita selamatkan negara ini daripada kecurangan pemimpin terutamanya, daripada menggeledah, memunggah kekayaan luar biasa. Saya tahu ada orang ambil sikap baik, ada parti politik yang keras menyergah dan menyerang seorang tokoh politik yang sekarang di penjara, tetapi bersekongkol dengan tokoh-tokoh atau mantan tokoh yang menggeledah, memunggah puluhan bilion ringgit wang negara. Apa sort of hypocrisy is this? Kalau konsisten, biar konsisten. Seolah-olah yang rasuah ini satu orang, itu 2 orang di Malaysia. Ya. Jadi saya telah berikan arahan SPRM, LHDN, Polis Diraja ambil tindakan. Saya tidak peduli siapa. Rakan-rakan saya dalam kabinet ada di sini. Saya berulang kali dan mereka juga menegaskan dalam pentadbiran sekarang tidak ada tolak ansur sama sekali. Ya. Tetapi kita kena bagi mesej yang jelas. Bagaimana orang yang mengunggahkan yang disita lebih kurang 4 bilion, 5 bilion. Yang tidak disita 3-4 bilion. Yang di luar negara 5 bilion, ada yang kata 10 bilion. Kemudian ada lagi yang bersongkol. Yang bising terhadap kes pengampunan ini. Tak dengar pun suara mereka. Menyokong tindakan atau meminta supaya tindakan tegas diambil terhadap mana-mana mantan pemimpin atau pemimpin yang rasuah besar. Jadi kita nak jaga ni ke tata kelola ataupun kepentingan parti. Ataupun kepentingan kelompok mereka. Dan ini yang berlaku sudah. Saya tengok beberapa kenyataan keras bukan main. Terhadap seorang yang sudah pun dipenjara. Yang masih ada kesnya. Tetapi seolah-olah membisu terhadap tindakan-tindakan diambil. Malah ada yang mengatakan, oh ini dendam politik lama. Dendam apa saudara? Oh ini tak ada kesan lagi, tak ada kesan. Tapi tak ada kesan. Semua saudara terlibat dalam penggunaan kemudahan Spenco. Dan sikap saya keras terhadap Spenco itu sejak saya Menteri Keuangan dulu. Jadi siasat, saya tidak tahu di mana salahnya. Tapi saya tahu peraturan itu tidak betul. Saya tahu ia merugikan negara. Saya tahu dia tidak menyenangkan pejabat awam. Tetapi kita lesu tidak berupaya berbuat apa-apa kerana tidak ada ketegasan dan tekad politik untuk bertindak. Sekarang ada saudara. Dan saya salute buat kuasa sama ada SPRM, LHDN dan lain-lain untuk bertindak tegas dalam perkara ini. Jadi saudara, ini kita kena faham. Kalau kita nak perangi rasuah, dia bermula dari atas dan sehingga ke bawah. Apakah selesai semua? Tidak. Semalam Ketua Polis Negara menyergah keras beberapa kelompok di peringkat bawah atau pertengahan polis yang masih mungkin kelompok kecil tetapi mau dibanteras. Kalau diambil tindakan terhadap kelompok kecil itu, bagaimana kita boleh biarkan rasuah skala besar itu berlalu tanpa apa-apa tindakan? Bentuk tindakan jangan tanya saya. Saya beri arahan umum kepada semua jabatan, semua badan penguasaan, tegas. Sementara kita ada tekad politik dan konsensus dalam Jemaah Menteri. No compromise. Kalau sudah tanya apakah ia bersih sama sekali, jawab saya belum. Kerana masih ada di peringkat tertentu, di sempadan, di pelabuhan,
bagian percukaian, pelbagai, ada lagi beberapa kelompok kecil yang meneruskan kerja mereka. Sudah tahu kehilangan hasil dari keterisan minyak mentah, diesel masih belum terkawal sepenuhnya. Dan saya hanya merayu kepada saudara beri kerjasama sepenuhnya. Biarlah ada dalam tahun, 1-2 tahun ini kita ada tekad, a new spirit. Atau kalau Jerman kita Zeitgeist, spirit semangat zaman. Untuk kita ada tekad kita untuk selamatkan negara ini dari berbagai salah guna kuasa dan pemunggahan kekayaan, dan supaya kita boleh tingkatkan balik keyakinan rakyat dan tingkatkan hasil mereka. Saudara, kalau kita dapat selamatkan 10-20 bilion ini, bukan untuk perbaiki rumah Perdana Menteri atau allowance dia. Apa yang kita dapat pulangan itu, kita kembalikan kepada rakyat. Noktahkan kemiskinan, beri pendidikan yang bermutu, selamatkan anak-anak dari semua kaum, agama, wilayah. Jadi tidak lagi kita bergaduh soal peruntukan-peruntukan kecil. Tidak ada sebab hal ini dibolehkan.